Okay, hai, Assalamualaikum semua. Nama saya Muhammad Afiq Izwan bin Ismail. Nombor matrik saya 960-809-145561. Dan saya student Bosham daripada OUM Seri Rampai. Hari ini masih hangat diperkatakan tentang isu COVID-19 kerana di Malaysia sekalipun bulanan ataupun harian statistik penularan COVID-19 khususnya di Malaysia semakin hari semakin meningkat dan banyak sektor ekonomi yang terjejas ekoran penularan COVID-19 ini. So, apakah COVID-19 ini? So, kalau nak tahu apakah COVID-19 ini, sambung tonton video ini. Pada Disember 2019 di kota Wuhan, China, ditemukan jenis virus baru. Berdasarkan investigasi, virus tersebut adalah 2019 novel coronavirus. Organisasi Kesihatan Dunia menyatakan darurat kesihatan global kerana virus corona telah menewaskan lebih daripada 29,000 orang di seluruh dunia. Lalu, apakah itu coronavirus? Nama coronavirus berasal daripada Latin iaitu corona yang bererti mahkota atau halo. Di bawah mikroskop elektron, gambar nampak seperti lingkaran sinar yang mengelilingi matahari. Menurut WHO, coronavirus adalah keluarga besar virus yang menyebabkan penyakit mulai daripada flu biasa sehingga penyakit lebih parah seperti Middle East Respiratory Syndrome atau sindrom penasaran Timur Tengah MERS-CoV yang terjadi di Arab Saudi pada tahun 2012, dan juga Severe Acute Respiratory Syndrome atau sindrom pernafasan akut SARS-CoV yang terjadi di China pada tahun 2003. Lalu, jenis coronavirus yang baru ditemukan menyebabkan penyakit COVID-19 atau coronavirus disease 2019. Coronavirus tergolong zoonotik, yang artinya dapat menular dari haiwan vertebra ke manusia ataupun sebaliknya. SARS misalnya ditransmisikan dari kucing luwak ke manusia, sementara MERS ditransmisikan dari unta ke manusia. Menurut bahagian informasi, beberapa jenis coronavirus terdapat di beberapa haiwan lain yang hingga saat ini belum menginfeksi manusia. COVID-19 adalah sebuah penyakit infeksi yang menyebabkan oleh virus baru. Bagaimana gejala penyakit COVID-19 ini? Gejala dapat muncul dalam waktu 1 hingga 14 hari setelah muncul virus tersebut. Menurut WHO, gejala paling umum adalah demam, lelah, sesak nafas dan batuk. Beberapa pesakit mungkin mengalami keluhan hidung tersumbat dan berlendir, keradangan pada leher atau diarrhea. Gejala-gejala tersebut biasanya muncul secara bertahap. Sebahagian orang yang terinfeksi penyakit ini tanpa menunjukkan sebarang gejala apapun. Sebahagian besar ataupun sekitar 80% orang dapat pulih daripada penyakit tersebut tanpa rawatan yang khusus. Sekitar 1 daripada 6 orang yang terdiagnosis COVID-19 dapat mengalami sakit parah dan kesulitan untuk bernafas. Orang dengan usia lanjut dan orang-orang yang mempunyai penyakit seperti darah tinggi, jantung atau diabetes mempunyai risiko untuk mengalami risiko yang lebih tinggi. Dalam kes yang parah, dapat terjadi pneumonia atau penyakit yang menyerang paru-paru serta kegagalan organ tubuh hingga menyebabkan kematian. Jika anda memiliki gejala-gejala tersebut dan baru sahaja pulang dari negara China atau daerah lain yang positif terinfeksi, segera melakukan pemeriksaan ke doktor. Bagaimana penularan COVID-19 ini berlaku? Penularan dapat terjadi melalui droplet atau sebahagian kecil daripada air liur yang ditularkan dari seseorang yang terinfeksi ketika batuk ataupun bersin. Sehingga kini masih dilakukan penelitian tentang cara penularan lain dari COVID-19. Hingga saat ini,
belum ditemukan vaksin yang benar-benar efektif untuk mencegah penularan COVID-19. Cara paling terbaik untuk mencegah infeksinya adalah dengan menghindari virus tersebut. Antara perkara yang kamu dapat lakukan adalah: pertama, hindari pergi ke daerah yang telah positif terinfeksi virus COVID-19. Kedua, kerap mencuci tangan dengan air dan sabun atau hand sanitizer yang mengandungi alkohol setelah melakukan aktiviti di luar rumah. Kerana mencuci tangan dengan air dan sabun atau hand sanitizer yang mengandungi alkohol dapat membunuh virus yang terdapat di tangan. Ketiga adalah menjaga jarak setidaknya 1 meter dari orang yang bersin atau batuk. Ketika seseorang bersin atau batuk, mereka mengeluarkan droplet dari hidung atau mulut yang mungkin mengandungi virus COVID-19. Apabila jarak kita terlalu dekat, maka droplet tersebut boleh kita hirup termasuk virus COVID-19 tersebut. Jika orang yang bersin tersebut positif terinfeksi. Keempat, hindari menyentuh mata, hidung dan mulut dengan tangan. Tangan kita menyentuh banyak orang dan benda dan menyebabkan virus tersebut melekat pada tangan kita. Lalu, jika tangan kita bersentuhan mata dan hidung ataupun mulut, maka virus tersebut dapat masuk ke tubuh kita dan akhirnya membuat kita sakit. Kelima, pastikan kita menjaga kebersihan ketika batuk dan bersin, iaitu dengan menutup mulut dan hidung dengan menggunakan saku ataupun tisu. Keenam, duduk di rumah jika tidak rasa sihat. Jika ada mengalami simptom demam, batuk dan sesak nafas, segera hubungi dan melakukan pemeriksaan ke hospital yang berdekatan. Aktiviti yang seterusnya, saya akan melakukan aktiviti soal jawab. Di sebelah kiri saya ni sebagai tetamu dan nama dia Puan Zainun, dan sebelah kanan saya Encik Ismail selaku ibu bapa saya. So topik untuk temu bual kali ini ialah berkaitan COVID-19 ataupun lebih dikenali sebagai langkah-langkah penjagaan COVID-19. Okay. Saya akan mulakan soalan dengan Puan Zainun. Apakah langkah-langkah yang disarankan oleh KKM untuk membasmi penularan COVID-19? Kita kena ikut SOP yang dah ditetapkan kerajaan, iaitu 3W. Okey, apa tu 3W? 3W itu kena pakai mask, Okey. kena cuci tangan, Okey. dengan kita sebagai memberi amaran. Kalau kita jumpa orang yang mana-mana yang tak pakai mask, kita nasihatkan dia pakai mask untuk mengelakkan daripada jangkitan COVID-19 ni merebak pada orang ramai lah. Okey, menarik. Okey, bagi Encik Ismail pula, apakah nasihat oleh KKM kepada orang awam untuk dilarang lakukan semasa PKP? Dan 3S, iaitu elakkan kawasan yang sesak, sempit dan sembang dengan jarak yang dekat. Ini akan mengurangkan bahaya COVID-19. Okey, bagi pendapat Puan Zainun dan Encik Ismail, apakah nasihat Puan Zainun dan Encik Ismail untuk orang awam? Untuk orang awam, kita kena ikut apa yang disarankan oleh kerajaan, ikut SOP. Kita jangan pergi keluar, kalau tak ada hal, kita jangan keluar, duduk rumah. Patuhilah SOP yang dibuat oleh kerajaan Malaysia melalui KKM dengan mematuhi sepenuhnya supaya COVID-19 dapat dihapuskan Secepat mungkin. secepat mungkin. Kita jaga kita. Okey, kita jaga kita.